Sabah dan rakyatnya amat bertuah dan sangat teruja dengan perkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah mengadakan program Kembara Kenali Borneo, kata Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor. Menerusi program ini, rakyat Sabah berpeluang menatap dari dekat Yang di-Pertuan Agong dan keluarga yang sekaligus memperlihatkan keprihatinan dan kemesraan Seri Paduka Baginda berdua yang akan kekal dalam hati rakyat negeri Sabah. Majlis santapan malam kerajaan negeri telah diadakan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah sempena program ini pada 6 September. Dalam majlis tersebut, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Hajiji memaklumkan Seri Paduka Baginda bahawa ekonomi Sabah mencatat rekod tertinggi dengan RM118.1 bilion pada tahun 2022. Kerajaan negeri juga telah membawa masuk lebih daripada RM33 bilion nilai pelaburan ke Sabah dalam tempoh 3 tahun. Hajiji turut menekankan keberhasilan pelaksanaan Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ yang bertujuan meningkatkan taraf hidup rakyat dan membasmi kemiskinan. Hajiji, alam panah.